Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Al-Muttaqin pada pagi ini? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Kita bersama dengan siapa pagi ini Ustaz Muslim? Bagaimana Ustaz Muslim berada di belakang tabir? Dia kata dia segan, orang tahu dia dekat belakang. Okay, tak apalah ya, bukan je nampak muka dia kan. Kita ada Kak Sugiyarti di situ. Assalamualaikum, selamat pagi Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Kak Sugiyarti. Siapa lagi? Kak Sum juga ada dengan kita sebagaimana biasanya. Penonton setia kita setiap pagi Sabtu. Waalaikumsalam. Kak Farida pun ada juga. Waalaikumsalam. Ustazah dan jemaah-jemaah. Ni apa? Puan Ropiah binti Iksan. Salam Ustazah. Salam Puan Ropiah. Siapa lagi dengan Ustazah? Kak Joharabi kita pun sebagaimana biasanya lah. Waalaikumsalam Ustazah. Lagi ada siapa dengan kita pagi ni? Kak Sophia kita. Assalamualaikum Ustazah Dr. Sakinah Sabtu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan semua sahabat Masjid Al-Muttaqin. Salam Sabtu bersama bersama lagi dalam kuliah muslimah. Mazlina Hadar. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kita ada Kak Zah kita di situ. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masya-Allah, terima kasih kepada semua muslimah yang setia dan juga mungkin ada yang baru mengikuti kuliah kita pada pagi ini untuk pertama kalinya. Alhamdulillah, terima kasih saya ucapkan. Ini mudah-mudahan apa yang akan kita bincangkan pada pagi ini dapat dijadikan sebagai panduan dan amalan sepanjang hayat kita sebagai seorang muslimah. Okey, baik. Bagaimana pagi ini kita akan sambung hadis yang keberapa dan muka surat yang keberapa? Sebagaimana biasanya saya nak lihat adakah di sana terdapat khilaf pada muka surat yang akan kita bincangkan pada pagi ini. Ada tak? Boleh letakkan di ruangan komen muslimah-muslimah yang saya kasihi. Kita akan baca hadis yang keberapa, muka surat yang keberapa. Dipersilakan untuk letakkan di ruangan komen. Saya nak lihat. Hadis 42, muka surat 387. Okey. Seorang je, Kak Som saja. Ada. Kak Zah berapa Kak Zah? Okey, Kak Faridah sebut berapa tu? Hadis 42, muka surat 387 ya. Okey, ada 2 orang. Saya perlukan yang ketiga, ada di situ. Sesiapa? Persilakan. Mana pergi semua orang ni? 2 orang saja? Yang lain belum buka buku ke? Kak Aisyah. Waalaikumsalam. Saya share dulu. Ada di luar sekarang. Okey, tak apa. Pergi pasar ke? Kak Zah kat situ. Muka surat 387, hadis ke-42 Ustazah. Okey, baik. Kita betul ke tidak? Kita berada di muka surat 387, hadis yang ke-42. Sebagaimana Kak Sophia juga letakkan di situ halaman 387, hadis 42. Baik, kita lihat slide kita terlebih dahulu. Adakah betul perbincangan hadisnya? Betul tak ni? Okey. Hadis 42. Ampunan Allah. Kitab kita di situ. Jami' Ulum sama kitab. Halaman 387. Ya, betul. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua. Maknanya ingat ataupun maknanya konsistenlah dalam pengajian kita di pagi Sabtu ini. Jadi betul hadis yang ke-42 bertajuk ampunan Allah di muka surat 387.
Dah buka Ustazah? Okey, Alhamdulillah Kak Zaitun dah buka. Okey, baik. Jadi pada hadis kita yang ke-42 ini, kita ada sebuah hadis yang tak panjang sangat, dia tak pendek sangat, tak panjang sangat lah ya Muslimah. Bagi saya dia sedang-sedang saja, sedang-sedang saja hadis ini. Jadi kita lihat ya, kita baca terlebih dahulu hadis ini yang bertajuk ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah sebenarnya yang ingin disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita yang boleh kita pegang, yang kita nak amalkan ni hadis ini. Baik, di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadis ini daripada seorang sahabat Nabi bernama Anas. Jadi Anas dia sebutkan ataupun dia ceritakan hadis ini tentang bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan harapan kepada umat manusia. Ya, kerana di sana kita dapati ada di kalangan kita yang melakukan kesilapan, melakukan kesalahan. Sebab itu topik kita pun pada hadis yang ke-42 ini bertajuk ampunan Allah. Jadi dalam hadis ini ingin menceritakan kepada kita bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang keampunannya kepada hamba-hambanya. Dan hadis ini adalah hadis Qudsi. Sebab itu ya Muslimah, bila kita lihat di dalam hadis ini, kita baca terlebih dahulu dalam bahasa Arabnya di sana. Haddathana Anas bin Malik qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi telah menceritakan kepada kami iaitu Anas ibn Malik, dia kata apa? Saya telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yaqulu qala Allah tabaraka wa ta'ala. Jadi kenapa tadi saya kata hadis ini adalah hadis qudsi? Kebiasaannya ya, setelah Nabi SAW bersabda, kemudian Nabi SAW menyebutkan qala Allah tabaraka wa ta'ala, kita panggil ini adalah hadis qudsi. Iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai punca utama penyebutan hadisnya. Ia bukan ayat Al-Quran, walaupun bila kita terjemah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, bermakna di situ bukanlah hadis, bukan ayat Al-Quran. Tak bolehlah kita nak bawa dalam solat ya. Tapi di sini kita panggil ia sebagai hadis qudsi. Dan apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsi ini kepada para hamba? Nabi SAW menyebutkan dalam hadis ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Ya bena Adam innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Ya bena Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Yang kedua. Masuk kepada yang ketiga, apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis ini? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Ya bena Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqaitani la tushriku bi syai'a la ataituka biqurabiha maghfiratan. Ada 3 perkara yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan kepada kita melalui lisan Nabi-Nya di sini. Okey, apakah perkara? Ketiga-tiga perkara itu, sebenarnya ketiga-tiga perkara ini ialah berkaitan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, jika kita lihat pada maksud hadis ini, sebagaimana juga yang terdapat dalam kitab kita yang Muslimah, jadi sesiapa yang memiliki kitabnya boleh rujuk pada kitab masing-masing. Di sini kita lihat Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman. Ada 3 tadi saya sebutkan. Kita lihat satu persatu. Apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan kepada para hamba-Nya. Yang Allah seru dengan nama anak Adam. Wahai anak Adam.
Jadi kita faham begini, bila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan ataupun mana-manalah nas dalam agama kita ni menyebutkan wahai anak Adam, bermakna ini Allah tujukan kepada makhluknya itu di kalangan umat manusia. Wahai anak Adam, selama engkau berdoa kepada aku dan berharap kepada aku akan mengampuni dosa yang ada padamu dan aku tidak peduli. Ini pertama yang Allah pesan kepada kita. Selama kita ni berdoa kepada Allah dengan penuh pengharapan kepada Allah, yang mana kita minta ampun kepada Allah dalam doa-doa kita, Allah kata apa? Aku akan ampuni kalian. Ya, dan Allah tak kisah apa jua dosa yang dilakukan oleh hamba itu. Sebab itu Allah kata apa di sini? Wala ubali. Aku tidak peduli. Ini yang pertama. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam hadis kursi ini. Apa kata Allah? Wahai anak Adam, seandainya dosa-dosamu mencapai setinggi langit, kemudian engkau meminta keampunan kepada aku, mencapai, mencecah setinggi langit ya muslimah, maknanya banyak dosa itu. Namun apa yang dilakukan oleh hamba Allah ini, dia minta ampun kepada Allah walaupun dosanya mencecah ataupun kita kata setinggi langit dosanya. Allah kata apa? Aku akan mengampunimu. Allah akan ampuni kita. Aku tidak peduli wahai anak Adam. Wala ubali. Ini yang kedua. Seterusnya bila kita masuk kepada perenggan yang ketiga di sini, yang merupakan firman Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi Allah ingatkan kepada kita. Seandainya engkau datang kepadaku dengan membawa kesalahan sepenuh bumi. Tadi yang kedua Allah kata apa? Engkau datang kepadaku membawa dosa setinggi langit. Untuk yang ketiga ini, Allah kata, engkau datang kepada aku membawa dosa yang sepenuh bumi. Kemudian engkau menemui aku dengan tidak menyekutukan sesuatu dengan aku. Aku akan datang kepadamu dengan ampunan sepenuh bumi. Hadis ini riwayat Imam At-Tirmidzi, status hadis adalah sahih. Okey, status hadisnya adalah sahih. Jadi ada 3 perkara yang disebutkan dalam hadis ini. Dan ketiga-tiganya berkaitan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala untuk hambanya. Kejap ya, kenapa tadi kamera saya termati ya? Sekejap ya. Ustaz Muslim okey tak saya punya kamera? Kenapa dia termati? Oh ya? Okey. Suara saya okey? Masih blur lagi? Mohon maaf ya.
Okey, muslimah semuanya, minta maaf ya. Mudah-mudahan tiada sembarang lagi gangguan teknikal. Tapi kalau ada, nanti kita akan usaha untuk perbaiki lagi. Okey. Baik, tadi kita baca ya berkenaan dengan maksud bagi hadis yang ke-42 ini yang kita bincangkan, iaitu ada 3 perkara yang terdapat di dalam hadis itu berkenaan dengan sabda Nabi SAW yang merupakan firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam hadis ini. Jadi Nabi SAW sampaikan kepada kita ada 3 perkara yang terkandung dalam hadis ini. Satu ialah berkenaan dengan harapan, uh, doa dan harapan yang dipanjatkan oleh seseorang manusia untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah kata apa? Allah akan berikan keampunan kepada dia dan Allah tidak peduli. Seterusnya yang kedua, kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala sebut tentang dosa anak Adam yang setinggi langit. Dalam keadaan yang sedemikian, Allah kata kalaulah anak Adam ini walaupun dosanya setinggi langit, namun dia datang datang doa kepada Allah, minta keampunan kepada Allah, Allah akan berikan keampunan kepada dia. Seterusnya yang ketiga kita lihat dalam hadis ini Allah Subhanahu Wa Taala juga pesan kepada umat manusia ini. Kalau tadi Allah sebutkan tentang setinggi langit, untuk yang ketiga ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang dosa manusia yang sepenuh bumi. Dalam keadaan yang sepenuh bumi itu, bila dia datang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu memohon keampunan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang dia tidak mensyirikkan Allah. Allah kata apa? Aku akan datang kepada anak Adam itu, kepada hamba Allah itu dengan ampunan sepenuh bumi juga. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dengan sanad yang sahih. Okey, dengan sanad yang sahih. Baik, kita akan pergi kepada perbincangan yang pertama terlebih dahulu sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita. Muka surat 388. Di situ ada sebab-sebab meraih keampunan. Okey, untuk sebab-sebab meraih keampunan, di situ kita panggil ia sebagai faktor. Seseorang hamba, dia boleh meraih ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebenarnya ada beberapa perkara lah namun kalau nak bincang kesemuanya pada pagi ini memang tiadalah kesempatannya. Dengan masalah teknikal lagi kan. Ini kalau nak bincang semua hingga habis hadisnya, sebab saya kira kita akan membincangkan hadis yang ke-42 ini dalam beberapa sesi. Jadi untuk satu hari bincangkan semua memang tak sempat muslimah. Jadi pada pagi ini saya pergi kepada faktor ataupun sebab yang pertama kenapa seseorang hamba mendapat keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, dalam kitab kita ini menjelaskan kepada kita di muka surat 388 hadis Anas radhiyallahu an ini menyatakan bahawa ketiga perkara ini merupakan sebab-sebab meraih ampunan. Tadi kita dah sebutkan dalam hadis itu ada 3 firman Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya. Jadi Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitab ini dia menjelaskan bahawa 3 perkara itu sebenarnya adalah sebab mengapa seseorang hamba dia mendapatkan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada pagi ini kita pergi kepada faktor yang pertama, sebab yang pertama seseorang hamba mendapat keampunan Allah. Disebutkan kepada kita di sini, pertama ialah berdoa dengan penuh harapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, berdoa dengan penuh harapan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana doa itu muslimah, ia merupakan ibadah. Ada dalam sebuah riwayat yang sahih, Nabi SAW menjelaskan kepada kita, ad-du'a wal ibadah. Doa itu adalah ibadah yang merupakan satu bentuk perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala kepada setiap hamba
untuk berdoa kepadanya. Sebab itu dalam hidup kita yang muslimah 24 jam dalam sehari ia penuh dengan doa-doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sejak pagi tadi kita bangun untuk solat subuh, kan, kita bangun dari katil kita tu kan, dari tidur kita tu, ada doa yang diajarkan untuk kita baca. Kita masuk tandas ada doa. Keluar tandas ada doa. Banyak apa sahaja yang kita lakukan dalam kehidupan kita sebagai seorang muslimah, ia dihiasi dengan doa-doa kepada Allah. Itu adalah ibadah, ya, dalam kehidupan kita yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau dengan kata lain, ia adalah perintah yang Allah terapkan, yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Maka sebab itu, bila kita lihat ya dalam kitab kita ini, disebutkan bahawa ini kerana berdoa adalah sesuatu yang diperintahkan dan dijanjikan Allah bahawa ia pasti dijawab. Maksudnya, bila kita berdoa kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan pengabulan pada doa itu. Ini sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Ghafir pada ayat yang ke-60. Apa kata Allah? Sila ya muslimah lihat dalam kitab kita. Sesiapa yang tidak memiliki kitab, saya harap boleh buka mungkin apps Al-Quran yang ada di phone masing-masing, ataupun kalau sempat capailah Al-Quran masing-masing, Al-Quran terjemahan ke, ataupun siapa yang ada Al-Quran tafsir dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris ke, apa-apa ikutlah kepada mana-mana yang mudah untuk muslimah semuanya. Sila buka surah Ghafir pada ayat yang ke-60. Apa kata Allah Subhanahu wa taala untuk ayat itu ataupun pada ayat itu, yang Allah ingin ingatkan kepada kita tentang doa itu tadi. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman. Apa kata Allah? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ringkas dan padat ayat itu. Allah kata, dan Rabb kalian berfirman, berdoalah kepada aku. Ini perintah. Ini arahan, suruhan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, hamba Allah. Berdoalah kepada aku. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Astajib lakum. Bila kalian berdoa kepada Allah, itu kepada aku, Allah kata, aku akan perkenankan doa kalian. Ini janji Allah. Dan dalam kehidupan kita, lidah kita, diri kita ni tidak lekang dari doa. Setiap sesuatu yang kita lakukan, ia kebiasaannya diawali dengan doa. Kalau kita tak baca doa panjang-panjang pun ya muslimah, kurang-kurang pun kita doa apa? Bismillah. Dengan nama Allah. Kita buat apa-apa perkara, bismillah. Kan? Nak makan, kalau kita kata kita tak hafal pun doa yang panjang lah untuk setiap sesuatu aktiviti yang ada doa-doa yang Nabi SAW ajarkan, kurang-kurang pun kita doa bismillah. Itu juga bentuk doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk membuktikan bahawa kita hamba Allah, dalam setiap tindakan yang kita lakukan, kita perlukan Allah Subhanahu wa taala sebagai panduan ataupun pelindung dalam kehidupan kita. Dan di sini ya, kalau kita lihat di dalam kitab kita ini disebutkan bahawa ya, Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita berdoa dengan penuh harapan kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doa kita. Dia seseorang hamba yang mana dia berdosa, dia melakukan dosa, apa yang dia lakukan? Dia angkat tangannya doa kepada Allah. Sebab itu tadi Allah kata apa dalam hadis ini, ma da'autani wa rajautani, selama mana engkau hamba Allah iaitu anak Adam, engkau berdoa kepada aku, wa rajautani, dan engkau berharap kepada aku. Bukan hanya setakat berdoa ya kita ni kepada Allah, tetapi kita rajautani. Allah kata kita ni berharap kepada Allah.
doa dengan penuh pengharapan kepada Allah agar Allah kabulkan doa-doa kita. Sebab itu Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dia jelaskan kepada kita. Akan tetapi berdoa itu hanya dikabulkan apabila disertai dengan sempurnanya syarat-syaratnya dan hilangnya apa yang dapat menghalanginya. Ada syarat yang perlu kita pastikan kita lakukan semasa kita berdoa. Yang mana dengan syarat-syarat itu akan menyebabkan hilang perkara-perkara yang menghalang doa tersebut dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini dikata apa? Dan kadang-kala doa juga terlambat dijawab. Ya, ada situasi doa kita lambat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana mungkin tidak terpenuhinya sebahagian syarat-syaratnya itu dan juga kerana adanya sebahagian penghalang bagi doa tersebut. So di sini dalam kitab kita menyebutkan beberapa perkara ataupun beberapa syarat yang boleh ya kita ambil perhatian di sini agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kitab kita menyertakan 2 syarat pengabulan doa. Ya, ada 2 syarat pengabulan doa yang dibincangkan dalam kitab kita ini. Syarat yang pertama sebagaimana yang terdapat di slide Ustazah, menghadirkan hati kita. Kedua, larangan isti'jal. Kita akan bincangkan satu persatu berkenaan kedua dua syarat pengabulan doa ini. Baik, pertama kita lihat kepada syarat yang pertama di situ. Okey. Sebagaimana juga yang terdapat dalam kitab kita so jangan risau, dalam kitab kita ada menjelaskan tentang hal ini. Di antara syarat terkabulnya doa yang paling besar adalah hadirnya hati dan berharap dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bertepatan dengan konteks perbincangan hadis ini. Yang mana Allah kata, hamba itu selama mana dia berdoa kepada aku dan dia berharap kepada aku. Maksudnya bila kita berdoa kepada Allah, doa kita perlu ada pengharapan yang tinggi agar Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa itu. Jadi dikata di sini ada sebuah riwayat dari Abu Hurairah radhiyallahu an yang mana menyebutkan Nabi SAW ingatkan kepada kita tentang menghadirkan hati ketika berdoa. Boleh juga kita fahami muslimah, bila kita kata menghadirkan hati ketika berdoa, ialah kita ni bersungguh-sungguh ketika kita berdoa. Jika kita minta ampun kepada Allah, sungguh-sungguh kita minta ampun kepada Allah. Kira bukan kata, Allah nak ampunkan doa je lah. Macam kita bukan. Maknanya sungguh-sungguh lah keadaannya. Sebab kita ni bukan kanak-kanak yang doa menghafalkan Rabbana atina fid dunya hasanah. Bukan gitu doa kita. Kita bukan budak-budak preschool yang baru nak belajar doa. Tak. Kita ni orang dewasa. Seorang muslimah yang sudah akil baligh ni kita ni. Berdoa kepada Allah dengan penuh pengharapan. Dengan sepenuh jiwa kita ini, kita minta kepada Allah. Maksudnya doa kita bukan doa yang main-main. Allah kabulkan doa seseorang yang mana dia panjatkan dengan sepenuh hati dia. Maka sebab itu di sini Nabi SAW ingatkan kepada kita. Udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Nak doa kepada Allah, doa kepada Allah. Tapi kena ingat, bila kita doa kepada Allah, berdoalah dengan dalam keadaan yang kita yakin yang Allah akan kabulkan doa kita. Wa antum muqinuna bil ijabah. Dan kalian adalah orang yang yakin bahawa doa itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita minta keampunan kepada Allah dalam doa kita. Kita minta dengan keadaan hati yang bersungguh-sungguh, dengan menghadirkan hati itu tadi, kita yakin Allah akan ampunkan doa kita.
Maaf, Allah akan ampunkan dosa kita. Terbalik. Allah akan ampunkan dosa kita yang mana kita panjatkan dalam doa kita itu tadi. Di sini, Nabi ingatkan kita sekali lagi. Setelah Nabi SAW perintahkan supaya kita ni bila berdoa, doalah dengan penuh keyakinan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan mengabulkan doa kita. Satu lagi perkara yang Nabi ingatkan. Apa yang Nabi ingatkan di sini? Wa'lamu annallaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Ketahuilah, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengabulkan doa yang mana doa itu dipanjatkan daripada hati yang lalai. Ini peringatan Nabi SAW kepada kita. Kalau kita doa kepada Allah, hati kita ni lalai. Maksud hati yang lalai ni dia tak bersungguh-sungguh. Doa-doa gitu saja. Kan? Tidak dihadirkan hatinya ketika berdoa. Allah Subhanahu Wa Taala tidak kabulkan doa yang begini. Okey, sebab itu kita lihat di sini ya. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitab kita ya, kita masih lagi ya Muslimah pada muka surat 388. Di situ apa kata Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, dia jelaskan kepada kita dengan satu lagi nas, satu lagi dalil untuk menunjukkan bahawa betapa pentingnya berdoa dengan hati yang hadir, iaitu dengan penuh keyakinan kepada Allah. Di sini disebutkan bahawa seseorang hamba dilarang untuk mengatakan dalam doanya. Ini hadis Nabi ya. Okey, hadis Nabi dalam riwayat Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Yang ini di sini Nabi ingatkan kepada kita, jangan doa. Bila nak doa ni jangan doa Allahumma ghfirli in syi'ta. Ya Allah, kau ampunkanlah aku kalau kau hendak. Maknanya kita beri pilihan kepada Allah di sini. So di situ kalau Allah nak ampunkan kita, Allah ampunkanlah. Kalau tak nak, sudah jangan ampunkan. Adakah begitu cara doa kita? Tidak. Ini adab ya, adab dalam berdoa. Jadi Nabi larang. Kalau nak doa jangan ucap sedemikian. Doa nak minta ampun, minta terus. Ya Allah, kau ampunilah aku. Maknanya ayat itu adalah ayat yang yakin. Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampuni kita. Jadi Nabi larang. Kalau kita doa ni kita beri pilihan kepada Allah. Kan? Iaitu dekat di sini Nabi kata apa? Akan tetapi hendaklah dia bertekad bulat dalam memohon. Maksudnya tekadnya, dia yakin Allah Subhanahu Wa Taala akan ampuni dia. Sebab tu bila dia minta direct. Minta direct tu maksudnya lah, dia minta teruslah Allah ampunkan dia. Tidaklah diberikan dengan pilihan. Kan di situ kerana tidak ada sesuatu pun yang boleh memaksa Allah. Maknanya Allah itu Maha Pengampun. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Pengampun. Lagi Maha Penyayang. Kita sebagai hamba Allah, kita yakin dengan sifat Allah itu. Justru atas dasar apa kita perlu memberikan pilihan kepada Allah? Maka sebab itu di sini Nabi SAW ingatkan kepada kita, nak minta ampun kepada Allah, minta ampun sungguh-sungguh. Jangan kita ni kata, ya Allah kalau nak engkau nak ampunkan aku, kau ampunlah. Kalau kau tak nak, kau tak payah ampunkan aku. Maknanya di mana letaknya kesungguhan? Mungkin kita kata, Ustazah, bukankah itu bentuk kita merendah diri di hadapan Allah? Betul. Tetapi ayat itu sebenarnya menunjukkan kita ni tak yakin yang Allah akan ampunkan kita. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita dengan keyakinan bahawa dia akan mengampunkan dosa kita. Dosa kita setinggi mana tadi kan Allah kata? Dosa kita setinggi langit, dosa kita sepenuh bumi. Aku akan ampunkan dosa kalian. Sebab itu bila kita minta kepada Allah, kita perlu minta dengan penuh keyakinan, penuh pengharapan Allah akan ampuni dosa-dosa kita. Jadi ini maksudnya. Bila seseorang itu dia mohon kepada Allah, dia mohon dengan penuh pengharapan kepada Allah. Okey, dia mohon keampunan dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang pertama, syarat yang pertama. Dalam kitab kita, cuba lihat ya Muslimah pada muka surat 389. Okey, muka surat 389, dilarang juga terburu-buru ingin dikabulkan. Jadi ini kita panggil sebagai syarat. Syarat pengabulan doa. Atau dengan kata lain, larangan isti'jal. Tadi saya letakkan
Ya, larangan isti'jal. Baik, kita lihat. Dengar bunyi drill tak rumah saya ni? Saya harap tak dengar lah ya. Bising bunyi drill tu. Mengganggu saya. Baik, larangan isti'jal adalah syarat yang kedua yang dikemukakan oleh Imam Ibn Rajab Al-Hanbali di dalam kitab kita ini. Okey, di situ dia tak sebutkan hadisnya. Tetapi di sini Ustazah datangkan hadisnya sebagai panduan ataupun sebagai dalil bukti menunjukkan apa ataupun statement yang dikeluarkan oleh Imam Ibn Rajab Al-Hanbali ini ada dasarnya. Maknanya ini bukan pendapat dia, tetapi ia berdasarkan hadis Nabi SAW yang mana melarang kita terburu-buru, tergesa-gesa supaya Allah kabulkan doa kita dengan segera. Okey, tak dengar. Okey, Alhamdulillah. Okey, Alhamdulillah. Maknanya tak berapa kuat lah ya. Drill yang bunyi tu. Okey lah, kita tinggalkan bunyi drill tu. Okay, kita nak drill kita punya slide sekarang ni. Okey, kita drill slide kita sekarang ni. Baik, di sini ada satu hadis Nabi. Okey, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim hadisnya. Di mana Nabi SAW pesan kepada kita supaya dalam doa ini jangan ada rasa terburu-buru agar Allah kabulkan doa kita dengan segera. Maknanya perlu sabar ketika berdoa. Nabi kata apa dalam hadis ini? La yazalu yustajabu lil 'abdi ma lam yad'u bi'ithmin aw qati'ati rahimin. Doa kita ni ya muslimah sentiasa ada potensi. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala bila kita doa angkat tangan ni kepada Allah, doa kita sentiasa dalam keadaan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan. Melainkan jika kita berdoa dalam 3 keadaan ini ataupun doa kita mengandungi 3 perkara ini. 1, Nabi kata apa tadi? Ithmin, bi'ithmin au qati'ati rahimin. Yang mana kita doa, dalam doa itu ada bentuk dosa. Allah tak kabulkan doa yang permintaan-permintaan yang ada dosa. Kan? Contoh. Apa contoh doa yang ada dosa ni? Boleh bagi Ustazah di situ? Letak di ruangan komen. Ustazah nak lihat respon daripada jemaah. Ada doa macam mana tu? Kalau kita doa tu berbentuk dosa. Nak tengok juga faham ke tidak ni hadis ni. Kalau salah, Ustazah perlu betulkan lah. Okey, bagaimana? Ada. Nabi kata doa kita sebagai hamba Allah ini bila kita minta kepada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa letakkan ia dalam keadaan yang ada potensi untuk dikabulkan, melainkan jika doa kita itu mengandungi dosa. Doa yang mengandungi dosa tu bagaimana muslimah? Ada jawapan daripada jemaah kita? Doa keburukan untuk seseorang. Okey. Boleh Ustaz Muslim letakkan jawapan jemaah kita di ruangan komen tu? Doa keburukan untuk seseorang. Okey, Kak Farida. Doa keburukan untuk seseorang. Macam mana tu Kak Farida doanya? Ya Allah, ya Tuhanku, bagilah dia mati. Contoh. Minta maaf lah ya. Itu ada tau orang pernah cakap pada saya. Ada orang pernah beritahu pada saya, Ustazah boleh tak saya nak doakan untuk seorang ni kan biar dia cepat mati sebab apa, mulut dia jahat. Ada orang yang tanya saya begitu. Ya, saya pun terperanjat juga ya dalam keadaan yang mana tiba-tiba dia datang, Ustazah saya nak tanyalah boleh tak kalau kita doa supaya seorang makcik ni dia cepat mati tau. Sebab apa, mulut dia ya Allah na'udzubillah punyalah jahat. Sampai orang semua tak sanggup lah dengan mulut dia. Tapi dia dah tua Ustazah, kesian. Kita tengok dia kesian. Dah tua, umur dia dah memang umur dah nak mati lah tapi mulut tak boleh jaga. Boleh tak saya doa dia cepat mati? So ini perkara-perkara yang tak baik lah ya. Jangan dibuat begitu. Betul lah sebagaimana Kak Farida kata doa keburukan untuk seseorang. Tak boleh lah ya, jangan doa semikian. Tadi apa? Ustaz Muslim bagi contoh, ya Allah permudahkan aku untuk merompak bank. Boleh lah Ustaz Muslim. Ini contoh je, sebab dia kena contoh je, takut orang ambil contoh dia tu.
Tadi apa? Doa orang lain ditimpa musibah. Sebagaimana Kak Nur Zaki kita kata, doa orang lain ditimpa musibah. Betul? Ini doa yang mengandungi dosa. Minta menang toto kot Ustazah. Oish. Boleh jugalah ni. Betul. Kak Nur, minta menang toto. Jangan dah minta doa macam gitu. Doa sakitkan hati dendam. Macam mana tu? Doa sakitkan hati dendam. Ada contoh tak? Kak Junaita. Doa sakitkan hati dendam. Doa yang mengkhianati orang lain. Contoh doa yang mengkhianati orang lain tu mungkin kata ya Allah, kau lucutkanlah jawatan dia tu kan. Memang dia tak layak tu. Aku sebenarnya yang layak. Khianat tu namanya dengki. Tak suka orang senang. Okay. Doa Allah balas keburukan orang yang menzalimi kita. Doa Allah balas keburukan. Tapi ini lain cerita Kak Sum. Ni lain cerita. Kalau doa Allah balas keburukan orang yang menzalimi kita ni sebab orang tu menzalimi kita. Ni spesifik. Kerana kita boleh doa sebenarnya. Kalau orang ada zalimi kita, kita boleh doa untuk sesuatu lah, untuk orang tu. So perkara tu kita terkeluar daripada dosa lah. Sebab dia ada pengkhususan untuk orang yang dizalimi. Doanya adalah doa yang makbul. Dan yang mana dia boleh mintalah sesuatu kerana kezaliman yang ditimpakan kepada dia. Mungkin ada orang buat zalim kepada dia, cepatlah kau mati, mulut puaka. Janganlah jangan guna ayat beginilah ya. Ya Allah. Kita itu contohlah, saya tahu Huda letakkan contoh dekat situ. Cuma kita ni janganlah mendoakan yang begitu kepada orang-orang yang gini. Tak apa, kita doa yang baik-baik saja. Jadi kita faham di situ, doa kita kalau ia adalah doa yang mengandungi dosa, macam tadi kan ada doanya mengandungi hal-hal yang mengkhianati, yang doa untuk orang tu mati ke apa. Ni benda-benda yang tak elok lah. Doa supaya orang yang tak disukainya menerima musibah, example bankrupt ke. Ni benda-benda dengki contohnya kan. Hal-hal dengki-dengki begini tak boleh. Jadi kita tak katalah doa itu boleh dimasukkan dalam hal yang Allah akan kabulkan. Walaupun tadi kita kata Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan doa kita. Sebab itu Nabi ingatkan kepada kita. Nabi kata apa? Doa yang mengandungi dosa tak. Kemudian doa untuk memutuskan silaturahim. Ni pun tak boleh. Doa yang begini Allah Subhanahu Wa Taala tidak kabulkan. Kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, biarlah mak mertua aku ni putus hubungan dengan laki aku. Contohlah kan, kita orang perempuan kadang-kadang biarlah mak mertua aku ni putus hubungan dengan suami aku ni. Maknanya kita mendoakan supaya hubungan mak dan anak itu terputus. Sedangkan itu adalah silaturahim yang ada antara seorang ibu dan anak. Doa begini Allah tidak kabulkan. Okay. Kemudian apa lagi di situ Nabi sebut? Wal isti'jal. Malam yasta'jil. Dan selama mana dia tidak yasta'jil. Jadi para sahabat, ketika mereka mendengar, Nabi kata apa? Doa kita ni semua Allah Subhanahu Wa Taala akan letakkan pada satu keadaan yang mana ia akan dikabulkan. Melainkan kalau kita buat 3 perkara ataupun ada 3 perkara dalam doa kita. Satu, Nabi kata bila dia berdoa dengan doa yang mengandungi dosa. Kedua, bila dia berdoa dengan doa yang untuk memutuskan silaturahim. Ketiga, bila dia berdoa dengan doa yang mana doa itu ada isti'jal. Jadi para sahabat, mereka tanya kepada Nabi, kalau orang yang doa yang ada isti'jal ni macam mana? Sebab tu dalam hadis kita ni disebutkan begini, Qila ya Rasulullah, mal isti'jal? Wahai Rasulullah, apakah yang dimaksudkan dengan isti'jal? Jadi Nabi ditanya dengan soalan ini, apakah yang dimaksudkan dengan isti'jal? Jadi apa kata Nabi SAW? Nabi pun explain kepada para sahabat. Nabi kata apa? Yaqulu qad da'autu wa qad da'autu falam ara yastajibu li. Maksudnya apa muslimah? Dia orang yang isti'jal ini ataupun dalam bahasa Melayu lah dia terburu-buru, dia tergesa-gesa supaya Allah Subhanahu Wa Taala cepat mengabulkan doa dia.
Contohnya dia kata gini, aku ni dah doa. Qad da'autu wa qad da'autu. Aku dah doa. Tapi tak nampak pun Allah kabulkan doa aku. Dan orang ini, bila dia kata sedemikian, dia pun berputus asa dengan doanya. Lalu apa yang dia lakukan? Dia tinggalkan doanya. Maknanya dia dah tak doa lagi dah pada Allah. Dengan perkara yang dia inginkan. Dia tinggalkan doanya, maka Allah Subhanahu Wa Taala tak kabulkan doanya. Jadi sebab itu kita ni muslimah ya, jangan terburu-buru dengan apa yang kita doa. Sepanjang hayat kita minta kepada Allah ni, mintalah. Contoh kita minta kesihatan kepada Allah, walaupun kita rasa macam hidup kita ni tak ada potensi untuk ada kesihatan, kesembuhan tu. Tapi teruskan berdoa. Sebab mungkin Allah akan berikan perkara yang lain untuk diri kita yang lebih baik daripada kesembuhan kita. Kita tak pernah tahu apa yang Allah ingin berikan kepada kita. Namun yang sayang di sini, apabila kita berhenti daripada doa kita. Justru kalau apa yang kita minta, yang bukan berbentuk dosa, bukan berbentuk untuk memutuskan silaturahim, minta kepada Allah. Kita minta kepada Allah, ya Allah, ya Tuhan, kau berikan aku jodoh. Umur kita mungkin dah 50 tahun ke apa kan, tak ada datang jodoh kita, tak apa, doa je kepada Allah. Ya, Ustazah sudahlah, Ustazah umur dah 50, dah sudah macam nak expired dah saya ni. Kita kata gitu. Minta maaf lah ya, saya kata gitu. Saya pun nak expired juga, saya rasa kan. Kita macam nak expired dah, tak ada jodoh pun Ustazah. Dah sudah. Jangan fikir begitu. Doa terus minta kepada Allah. Jangan berputus asa daripada doa itu. Minta kepada Allah, ya Allah, ya Tuhan, kau temukan aku dengan jodoh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala temukan kita dengan jodoh yang lain. Maksudnya jodoh tu ada banyak maksudnya. Rezeki kita juga adalah jodoh, kebahagiaan juga adalah jodoh. Kan? Ada banyak benda yang boleh kita maksudkan dengan jodoh. Tapi kalau kita berhenti berdoa tu kan, itulah yang merugikan diri kita. Yang penting sekarang, jangan berputus asa dalam doa kita. Kalau kita berputus asa dalam doa kita berhenti meminta, maknanya Allah tak kabulkan. Ini yang Nabi SAW maksudkan. Jangan isti'jal, jangan terburu-buru dalam doa. Kerana ada perkara lain yang telah Allah siapkan untuk diri kita. Walaupun ia tak sebagaimana yang kita inginkan. Ia tak sebagaimana yang kita inginkan. Sebab itu di sini, Nabi dalam kitab kita pada perenggan yang kedua tu, saya nak baca perenggan yang pertama di muka surat 389 berkenaan dengan isti'jal ini, iaitu terburu-buru, yang mana Imam Ibn Rajab Al-Hanbali sebenarnya dia ambil daripada hadis ini. Yang dikeluarkan statement di situ kan, yang mana dilarang juga terburu-buru ingin dikabulkan, lalu meninggalkan berdoa kerana doanya tidak segera dikabulkan. Mungkin kita doa nak minta supaya kita diberikan dengan zuriat contohnya. Doa sahaja. Doa, jangan berhenti berdoa. Antara sebab mengapa Nabi Zakaria alaihi salam, Nabi Zakaria Allah uji dia dengan lambat memiliki keturunan. Tetapi keistimewaan Nabi Zakaria ini ialah dia tak berhenti berdoa walaupun isterinya mandul, walaupun dia rambutnya dah beruban. Dia terus berdoa kepada Allah, minta zuriat kepada Allah. Itu menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan doanya. Wa idnada rabbahu nidaan khafiyya. Dalam Al-Quran Allah sebutkan, ingatlah ketika Nabi Zakaria ini dia doa kepada Allah dengan doa yang mana dia penuh harap. Kita bincangkan tentang penuh harap ni. Dalam hatinya penuh takut kepada Allah, penuh pengharapan kepada Allah, dan nada suara yang begitu-begitu merintih kepada Allah ni, minta supaya Allah berikan kepada dia. Akhirnya kita lihat Allah berikan kepada dia. Masya Allah, tabarakallah. Ini mukjizat ataupun ini kita kata takdir yang Allah Subhanahu Wa Taala tunjukkan. Tidak ada yang mustahil bagi Allah untuk Allah takdirkan sesuatu dalam kehidupan kita ini. Cuma masalahnya kita nak minta ataupun tidak, muslimah. Kita dengan manusia, betul saya kata. Kita kalau dengan orang di sekitar kita memang kita akan malu untuk minta. Tapi dengan Allah, tak ada. Tak perlu ada rasa malu dengan Allah ni. Allah suka orang yang berdoa. Allah cinta orang yang berdoa. Allah murka kepada orang yang tidak berdoa kepada Allah.
Allah marah kalau ada orang yang tak minta kepada Allah. Ini Tuhan kita, ini Allah Subhanahu Wa Taala, memang takkan sama dengan makhluk. Kita kalau orang minta kita banyak-banyak, kita apa rasanya? Peng kan? Guna ayat peng kan? Kita bingit kan? Apa ni? Hari tu dah minta lagi. Itu kita makhluk, memang jauh beza kita. Takkan sama kedudukan kita dengan Tuhan. Takkan pernah sama. Ya, laisa kamitslihi syai'. Takkan ada sesuatu pun yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia kalau kita minta, kita pun yang meminta ni, kita akan rasa malu. Malulah, hari tu baru minta dengan Ustazah Sakinah, nak minta lagi ya. Kita akan rasa malu begitu. Dan kita pula yang orang ni asyik minta-minta ni, kita akan geram lah dengan dia. Apa ni, tak malu ke? Hari tu dah minta lagi. Ya begitu keadaannya. Tapi kena ingat, dengan Allah ini, kita nak minta seumur hidup kita, kita doa kepada Allah ni seumur hidup kita, kita minta, tak perlu nak ada rasa malu. Malulah aku nak minta dengan Allah. Hari tu aku dah minta gini, Allah dah bagi. Lepas tu kita nak minta lagi kan? Takkan nak minta lagi. Tidak ada istilah malu ketika kita mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah. Allah suruh kita doa kepada Allah. Jadi sebab itu jangan kita sesekali berhenti berdoa, minta kepada Allah. Nak minta apa yang baik-baik ni, minta kepada Allah. Sepanjang hayat kita ini, selagi Allah berikan kepada kita dengan nyawa, doalah sebanyak-banyaknya kepada Allah. Mintalah perkara-perkara yang baik untuk dunia dan akhirat kita. Sebab itu dalam kitab kita di sini, Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dia kata apa kepada kita? Di antara yang paling penting yang harus dimohonkan seseorang hamba kepada Tuhannya adalah pengampunan akan dosa-dosanya. Ini paling penting kita minta kepada Allah. Betul lah ya, kita selalunya doa apa muslimah? Letak di ruangan komen, kita selalu doa apa? Kebiasaannya kita doa apa? Nak tahu juga ni. Muslimah-muslimah ni doa apa selalunya kebiasaannya? Minta muka saya, Ustazah saya nak minta doa lah supaya Allah Subhanahu Wa Taala bagi saya comel je walaupun umur saya dah 60 tahun kan. Jadi nampak cantik je saya ni. Kan biar pipi saya gebu, gebas walaupun umur dah 60 tahun. Biar collagennya tak hilang-hilang daripada diri. Macam itu kan doa kita. Apa doa kita? Nak minta Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita cantik. Murah rezeki, okey. Selain daripada murah rezeki, ada doa yang lain, murah rezeki, kesihatan lagi. Minta Allah berkahi kehidupan di dunia dan akhirat. Doa untuk keluarga, kesihatan. Okey. Doa minta panjang umur. Okey, Kak Safia di situ. Keampunan daripada Allah. Okey. Lagi? Itu sahaja. Dipermudahkan segala urusan. Dapat buat umrah dan haji, Ustazah, Masya Allah. Okay. Doa minta kebahagiaan di dunia dan akhirat, betul. Lindungi dan rahmati Allah, ya boleh. Mendapat perlindungan dan kerahmatan Allah, ya. Prayer is our weapon, yes. Moga suami istiqamah dalam solat, Masya Allah, tabarakallah. Bukan suami sajalah ya, kita juga sebagai seorang isteri pun istiqamah dalam solat kita. Husnul khatimah, doa husnul khatimah. Okay, Dianza di situ, Dian kata doa husnul khatimah, betul. Doa husnul khatimah. Okay, ada lagi yang nak komen? Doa apa selalu kita panjatkan kepada Allah? Minta Allah istiqamahkan menuntut ilmu yang bermanfaat untuk diamalkan. Ya, boleh juga. Maknanya dalam hidup kita ni ya, kita minta banyak sangat dari Allah. Pelbagai macam yang kita minta. Yang baik-baik. Okay, yang baik-baik. Allah berikan kita dengan kesabaran, kekuatan, jiwa, perasaan, murahkan rezeki. Allah berikan kita dengan husnul khatimah. Tadi ada juga doa untuk suami kan. Doa untuk anak-anak. Kemudian doa untuk supaya diberikan zuriat yang saleh dan salihah. Doa Allah Subhanahu Wa Taala berkati hidup kita dunia dan akhirat. Banyak doa yang kita panjatkan kepada Allah, tak salah. Boleh sahaja. Semua doa itu boleh sahaja. Namun jangan lupa, ada perkara yang paling penting yang kita tidak boleh tinggalkan ketika kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam doa kita. Okey, ada perkara yang paling penting yang perlu kita
mohon. Okay, apakah doa yang penting ini? Permohonan yang penting yang perlu kita minta kepada Allah, pengampunan dosa, yang mana dengan pengampunan dosa itu Allah Subhanahu Wa Taala akan selamatkan kita dari api neraka dan Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita ke dalam syurganya. Ini doa yang perlu kita panjatkan kepada Allah setiap hari tanpa berputus asa. Minta Allah ampunkan dosa-dosa kita. Kerana kita tahu tempat kita yang destination kita yang kita kata final destination kita yang terakhir ini adalah akhirat. Kita dah bincangkan bukan dalam hadis kita yang ke-41 bagaimana kita ni sebagai seorang hamba di atas muka bumi ini, sebagai seorang pengembara, sebagai seorang musafir, sebagai orang asing di dunia ini, kerana kita tahu matlamat hidup kita, tempat kita yang terakhir ialah akhirat. Negeri kita yang abadi. Di akhirat itu terakhir juga tempat kita syurga atau neraka. Ketika kita di dunia ini, inilah masanya untuk kita doa sebanyak-banyaknya kepada Allah agar Allah ampunkan dosa-dosa kita. Ini bertepatan ya dengan konteks perbincangan hadis kita pada pagi ini, iaitu ampunan Allah. Kerana apa? Kita tahu bila Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa-dosa kita, Allah akan juga permudahkan setiap urusan kita. Apa yang kita minta itu tadi muslimah. Daripada sudut husnul khatimah, daripada sudut mendoakan untuk kebaikan anak-anak, kebaikan suami, keluarga, kebahagiaan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki kita, kebahagiaan apa jua dalam hidup kita ini, ia perlu didahului dengan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Baru ada keberkatan dalam kehidupan kita ini. Bila Allah Subhanahu Wa Taala mengampuni hamba-Nya, maksudnya kita ni kalau buat maksiat, susah Allah nak pandang kita. Kita minta apa pun susah Allah nak kabulkan. Sebelum itu kita perlu minta ampun dari Allah Subhanahu Wa Taala. Minta kepada Allah agar berikan kepada kita dengan pengampunan, agar setiap sesuatu yang kita inginkan itu juga Allah permudahkan dalam hidup kita. Dan yang paling penting yang kita fahami di sini, orang yang memohon keampunan Allah, yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepadanya dengan pengampunan, Allah Subhanahu Wa Taala akan selamatkan dia dari neraka dan Allah Subhanahu Wa Taala akan masukkan dia dalam syurga. Inilah yang kita inginkan dalam hidup kita. Dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu ketika Nabi SAW mendengar doa seorang lelaki dalam solatnya, Nabi tanya kepada dia, apakah yang dia gumamkan dalam doanya? Ya, apakah yang dia gumamkan dalam doanya? Nabi tanya kepada lelaki ini, kan qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li rajulin kaifa taqulu fi shalah. Nabi pernah bertanya kepada seorang lelaki, bagaimana kamu berdoa dalam solat? Jadi, lelaki ini pun jawab soalan Nabi. Dia kata apa? Qala atashahhadu wa aqulu Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzu bika minan nar. Dia kata kepada Nabi, aku membaca tasyahud dan kemudiannya aku berdoa, Allahumma inni as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau syurga dan aku memohon kepada Engkau agar lindungi aku daripada api neraka. Dan lelaki ini balik bertanya kepada Nabi. Maknanya dia tanya kembali kepada Nabi SAW. Ama inni la uhsinu dandataka wala dandanata Mu'adzin. Jadi dia tanya kepada Nabi, maaf wahai Rasulullah, saya ni tak dapat tangkap juga
apa yang engkau gumamkan dan apa yang Muaz gumamkan. Maksudnya gumamnya kita doa kan. Kita doa kan, kita nampak orang doa. Tapi kita tak tahu apa yang dia doa. Kan? Itu maksud gumam ni di sini. Macam contoh kita nampak orang doa. Macam itulah. Dia doa apa gitu maksudnya. Kita tak dengar doanya. Cuma kita dengar macam kumat kami. Yang dia bergumam. Gitu lah. Itu maksud di sinilah dalam hadis ini. Jadi Nabi kata kepada lelaki itu, haulaha nudandinu. Sekitar itu, seputar itu juga kami gumamkan. Maksudnya Nabi dan Muaz, sebab dalam kes ini ada Muaz bersama dengan Nabi SAW. Jadi Nabi SAW beritahu kepada lelaki tersebut, engkau doa tentang Allah Subhanahu Wa Taala, memohon tentang memohon syurga dari Allah Subhanahu Wa Taala, dan engkau berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala lindungi engkau daripada api neraka. Itu juga yang aku dan Muaz doa kepada Allah. Maknanya Nabi SAW banyak minta kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada baginda dengan syurga dan lindungi baginda dari api neraka. Jika kita sebagai hamba Allah ini banyak minta tentang hal itu, bermakna kita juga minta pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita minta Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa-dosa kita, supaya Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita ke dalam syurga dan Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada api neraka. Okey, dan di sini kalau kita lihat ada beberapa keadaan yang disebutkan oleh Imam Ibn Rajab Al-Hanbali yang ingin saya jadikan ia sebagai penutup kepada perbincangan kita pada pagi ini tentang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada para hamba-Nya, iaitu tentang doa yang dipanjatkan kepada Allah. Sebab tadi Allah kata dalam hadis kita yang ke-42 ini, wahai anak Adam, selama mana engkau berdoa kepada aku dan berharap kepada aku. Tadi kita dah bincangkan tentang pengharapan yang perlu ada atau keyakinan yang perlu ada dalam diri kita. Jangan kita ni terburu-buru minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan permintaan kita. Yang penting ialah kita terus-terusan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting juga doa kita adalah doa yang baik yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini kita lihat di situ dalam kitab kita ni ada juga hadisnya yang disebutkan berkenaan dengan antara rahmat Allah lah. Kalau lihat dalam kitab tu ada di perenggan yang terakhir cuma saya datangkan di sini hadis yang sedikit berbeza lah daripada apa yang ada dalam kitab kita. Boleh juga guna hadis dalam kitab kita. Saya sengaja datangkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad ini sebagai sokongan kepada hadis yang terdapat dalam kitab kita. Hadisnya ringkas dalam kitab kita. Saya datangkan hadis yang sedikit panjang. Itu pun saya letakkan dalam bentuk point form di sini supaya kita mudah untuk faham. Nabi SAW dalam sebuah hadis yang lain, Nabi SAW ada mengingatkan kepada kita. Nabi kata, ma min muslimin yad'u bi da'watin laisa fiha ithm wala qati'atu rahimin. Dia ungkapan hadisnya hampir sama dengan hadis yang kita sebutkan hadis isti'jal tadi. Cuma dalam hadis ini, konteks hadis ini Nabi tak sebut tentang isti'jal. Nabi cuma kata apa? Selama mana seorang Muslim dia berdoa kepada Allah yang mana doa itu tidak mengandungi dosa. Doa itu tidak mengandungi bentuk ataupun konten doanya, pengisian doanya bukanlah tujuan untuk memutuskan silaturahim. Nabi kata, illa a'tahu Allahu biha ihda thalathin. Tidaklah melainkan Allah berikan kepada dia dengan 3 keadaan. Pertama, Nabi sebutkan imma an tu'ajjala lahu da'watahu. Itu sebagaimana poin saya yang pertama juga di situ. Okay, tadi Nabi kata, selama mana seseorang Muslim dia angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana doanya tidak mengandungi dosa, doanya tidak mengandungi hal-hal untuk memutuskan silaturahim. Nabi kata Allah Subhanahu Wa Taala, tidaklah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepadanya dengan 3 perkara ataupun 3 keadaan. 1, Allah segera kabulkan doanya.
Okey, sebab tu kita tidak hairan. Ada orang yang berdoa cepat, doanya Allah kabulkan. Tetapi jika Allah Subhanahu Wa Taala tidak segera mengabulkan doa kita, mungkin doa kita berada pada tempat yang kedua. Okey, doa kita berada pada tempat yang kedua. Apakah ia? Di sini Nabi kata apa? Wa imma ayyaddakhiraha lahu fil akhirah. Ayyaddakhiraha. Maaf ya, wa imma ayyaddakhiraha lahu fil akhirah. Ya ke ya? Wa imma ayyaddakhiraha. Saya tulis pun saya kita tulis kelang kabut Jadi macam ini kha ke ha ni Tapi kha lah tu. Yang penting di sini ialah sebab saya takut tersilap baca kan, nanti orang salin salah kan. Okey, di sini kita lihat dalam hadis ini Nabi kata apa? Mungkin potensinya pada yang kedua, iaitu Allah tundakan. Dakhara yudakhiru ayyudakhiraha. Okey. Allah tundakan ia bagi tujuan akhiratnya. Okey, Allah tak kabulkan dengan segera kerana doa kita berada pada keadaan yang kedua, iaitu Allah tundakan di akhirat untuk mempermudahkan segala urusan kita di akhirat. Sebab apa yang kita doa itu adalah perkara yang baik atau Allah simpan untuk negeri akhirat kita. Keadaannya begitu. Ataupun dia berada pada keadaan yang ketiga. Allah palingkan dan ganti dengan lebih baik. Mungkin apa yang kita minta ya muslimah, ia bukan perkara yang baik untuk diri kita walaupun kita doa perkara yang baik. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui yang kita minta tak sesuai dengan kita. Apa yang kita minta dia adalah perkara yang mungkin di luar kemampuan kita. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala palingkan dan Allah berikan ganti yang lebih baik. Sebab itu tadi kan pada pada hadis Nabi kata apa? Jangan terburu-buru. Jangan berhenti berdoa. Bila kita lihat apa yang kita doa, mungkin kita doa dah 7 tahun dah kita doa perkara yang sama. Kita doa sampai dah 10 tahun dah kita minta perkara yang sama. Teruskan berdoa. Kerana doanya baik. Okey? Doanya baik. Bising. Okay. Kerana doanya adalah doa yang baik. Bila doa itu adalah doa yang baik, kita teruskan. Cuma di sini, Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui apa yang terbaik untuk diri seseorang hamba. Dan kita kena ingat, kebiasaannya Allah Subhanahu Wa Taala dia beri apa yang kita perlukan. Bukan kita inginkan, kebiasaannya. Walaupun kadang-kadang apa yang kita inginkan Allah beri. Sebab tu kita kata ini adalah rahmat Allah kepada hamba-Nya. Jadi kalau kita doa satu perkara, kemudian kita lihat Allah tak beri kepada kita, cuba lihat perkara-perkara lain yang ada di sekitar kita. Saya beri contoh begini. Mungkin ada di kalangan kita yang Allah Subhanahu Wa Taala uji dengan sukar untuk mendapatkan zuriat. Kita doa muslimah. Ya, kita lagi-lagi orang perempuan ni stres. Stres sangat-sangat. Orang cakap itu, orang cakap ini, kita usaha sana, usaha sini. Tapi kita masih lagi belum Allah berikan rezeki dengan rezeki zuriat itu. Kita doa kepada Allah. Hari-hari kita doa dengan penuh air mata, penuh keyakinan tu agar Allah Subhanahu Wa Taala kabulkan doa kita. Allah berikan kepada kita dengan zuriat. Tetapi kita lihat kenapa even dah kita kata after 10 years kata dah selepas 10 tahun pun Allah tetap tak kabulkan doa kita. Adakah kerana Allah itu tidak mengabulkan ataupun kerana Allah tak dengar doa saya? Mungkin ada orang yang mempertikaikan tentang hal tersebut. Cuma saya nak ingatkan begini muslimah. Bukan kerana Allah tak dengar doa kita. Bukan kerana Allah tak kabulkan doa kita.
Mungkin doa kita berada pada keadaan yang ketiga ini. Cuba lihat di sekitar kita apa yang kita miliki. Mungkin Allah tak berikan kepada kita dengan zuriat, tapi Allah berikan kepada kita dengan kebahagiaan. Allah berikan kepada kita dengan pekerjaan yang bagus. Allah berikan kita dengan suami yang supportif, suami yang Masya Allah Tabarakallah, suami yang saleh, keluarga yang mak, ibu, ayah yang Masya Allah Tabarakallah dalam hidup kita. Teman-teman yang bagus, teman-teman yang baik dalam kehidupan kita, yang sentiasa memberikan sokongan, dorongan, yang sayang kita. Ada banyak perkara lain yang ada di sekitar kita yang mungkin kita terlepas pandang, yang mana sebenarnya itu adalah ganti yang Allah berikan kepada apa yang kita inginkan, yang Allah tidak beri. Okey? Lihat apa yang ada di sekitar kita. Kita akan jadi seorang muslimah yang lebih bersyukur dengan apa yang kita miliki. Terlampau banyak sebenarnya dalam hidup kita ni, yang Allah berikan yang kadang-kadang kita tak nampak. Ataupun kita buat-buat tak nampak. Kerana apa? Kita terlampau inginkan satu perkara yang Allah belum berikan ataupun Allah tidak berikan. Sedangkan ada banyak perkara lain yang telah Allah berikan kepada kita sebagai ganti daripada apa yang kita inginkan itu tadi. Mungkin Allah tahu kita belum bersedia lagi untuk memiliki zuriat. Mungkin Allah tahu kita ni mungkin kalau ada anak kita tak jadi ibu yang baik. Mungkin, ini mungkin kemungkinan-kemungkinan sahaja. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui diri kita ni bagaimana muslimah. Ada banyak perkara dalam hidup kita ni yang kita minta, bukan hanya daripada sudut zuriat sahaja. Ada banyak perkara yang kita minta yang mungkin kita lihat Allah tak beri. Tapi adakah kerana kita nampak di situ Allah tak beri, sedangkan apa yang kita minta itu adalah perkara yang baik, bukan perkara yang dosa, bukan perkara untuk memutuskan silaturahim, menyebabkan kita berputus asa dari rahmat Allah. Menyebabkan kita berputus asa dengan Allah. Sampaikan Nabi kata apa tadi kan, orang itu qad da'autu. Oh, dia kata aku dah doa dah. Ustazah, saya doa. Kan? Kita selalu katakan kepada orang kalau orang ada masalah, kalau orang ada problem, antara nasihat kita ialah kita suruh dia berdoa kepada Allah dengan penuh keyakinan. Mungkin ada orang kata, Ustazah, saya dah penat dah doa. Tak payah cerita pasal doa lagi lah Ustazah. Mungkin ada orang kata gitu, dengan sombongnya dia kata begitu pada kita. Ustazah, tak payah nak cerita pasal doa-doa ni semua Ustazah. Saya dah doa dah siang malam, saya qiyamul lail pun saya doa pada Allah. Saya angkat tangan saya doa pada Allah. Tak ada pun Allah bagi pada saya. Mungkin muslimah, ada orang dengan penuh kesombongan, dengan penuh rasa putus asanya terhadap Allah, dia kata begitu di hadapan kita. Tapi kita kena ingat kita ini hamba Allah. Kita hamba Allah, bukan kita yang menentukan kehidupan kita. Memang banyak perkara yang kita nak dalam hidup kita ini. Tetapi Allah yang tentukan mana yang terbaik untuk diri kita. Tugas kita sebagai hamba Allah ini ialah terus-terusan minta kepada Allah. Jangan putus asa pada Allah. Di samping kita berusaha dengan sepenuh hati kita kan untuk menyelesaikan masalah itu. Ya, sebab kita pun tak boleh nak doa-doa saja tanpa usaha muslimah. Ya, perlu ada usaha kita. Dan tak boleh kita tak apa doa tidak. Tapi doa yang kita sertai dengan keyakinan, dengan sepenuh hati itu, ia memerlukan kepada usaha untuk kita keluarkan diri kita daripada masalah tersebut. Atau contoh kita nak ada zuriat, kita tak boleh saja berdoa kepada Allah, kita minta zuriat, tapi kita perlu ada usaha. Jumpa doktor, dapatkan rawatan, itu usaha kita. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala tidak berikan, maknanya bukan rezeki kita lagi. Teruskan usahanya, teruskan doanya. Begitu keadaan diri kita sebagai seorang yang beriman kepada Allah. Memiliki kekuatan jiwa, keyakinan kepada Allah bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan kita sebagai hamba, tugas kita berusaha berdoa kepada Allah. Sebab itu Nabi ingatkan kepada kita dengan 3 keadaan yang merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk hamba-hambanya yang Allah cintai. Doa kita kadang-kadang Allah segera kabulkan.
Tapi kalau Allah tak kabulkan doa kita dengan segera, kita lihatlah ya muslimah, doa kita pada dua keadaan. Iaitu mungkin Allah tunda doa kita itu tadi, Allah simpan ia untuk kebaikan akhirat kita. Yakin tentang itu. Yakin. Okay? Jangan kita ni hafal, ya ke Allah nak Allah tunda untuk akhirat kita. Tantang memang Allah tak dengar doa kita. Bukan gitu. Allah itu maha mendengar. Jangan nafikan sifat Allah. Ya, ini keimanan kita ya, akidah kita kepada Allah ini. Allah itu maha mendengar. Allah dengar setiap apa yang kita doakan. Walaupun kita tak keluarkan doa itu dengan suara yang kuat. Walaupun kita kata kita doa dalam hati, Allah tetap dengar doa kita. Yakin. Kalau Allah tak segera kabulkan, mudah-mudahan Allah simpan doa ini untuk akhirat saya. Alhamdulillah. Itu adab kita sebagai seorang hamba dalam berdoa. Kalau tak pun ya muslimah, cuba lihat tadi saya kata, apa yang ada di sekitar kita. Mungkin doa kita itu berada pada keadaan yang ketiga yang Nabi sebutkan di sini. Mungkin ia adalah perkara yang tak sesuai untuk kita. Belum masanya. Tapi Allah berikan ganti dengan yang lebih baik. Masya Allah, hidup kita ni banyak nikmat yang Allah berikan dalam hidup kita di sekitar kita ini. Pasti ada yang baik yang Allah telah berikan yang kadang-kadang kita tak lihat. Sebab apa? Kita hanya pandang satu pintu sahaja. Pintu yang tertutup itu kita pandang. Sedangkan Allah buka banyak pintu-pintu yang lain untuk kita. Yang Allah nak beritahu kepada kita, ini pintu-pintu yang terbaik untuk engkau. Masuk pada pintu itu. Jangan pandang pintu yang tertutup itu sepanjang hayat. Sebab kita ada banyak pintu-pintu rezeki yang lain, pintu baik yang lain yang Allah buka untuk kita capai, untuk kita raih, untuk kita usahakan dalam kehidupan kita. Okey muslimah, itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kehidupan kita ya, dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan apa yang kita bincangkan pada pagi ini ia merubah perspektif kita tentang doa. Bagaimana kita sebagai seorang muslimah perlu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan penuh pengharapan, dengan penuh keyakinan Allah Subhanahu Wa Taala akan mengabulkan doa-doa kita. Begitulah ya selayaknya hidup kita ini. Jadi, tadi ada banyak sangat pesanan yang masuk. Namun sebelum saya nak baca pesanan daripada pihak penganjur je. Ada pesanan daripada pihak admin di sini. Sebelum saya nak baca pesanan dia, kita baca dululah ya, Ustaz Muslim, ucapan-ucapan daripada muslimah-muslimah kita yang setia bersama dengan kita daripada awal kuliah tu, hinggalah kita habis ni, Alhamdulillah selesai. Belum sempat saya baca Ustaz Muslim awak ni pun tak agak-agak. Mana tadi? Mana tadi? Kakak mana tadi? Kak Fauzia ke yang berikan tadi? Tak tahu lah ni. Kak Fauzia. Alhamdulillah selesai untuk hari ini. Terima kasih Ustazah Sakinah juga admin Masjid Al-Mutakin. Hingga bertemu lagi minggu hadapan ya. Hingga bertemu lagi di minggu hadapan. Kemudian apa lagi segala atas apa ni? Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Ustazah perkongsiannya ilmu pagi ini. Semoga bermanfaat dunia dan akhirat ya, amin. Semoga bermanfaat ya untuk semua, untuk saya juga ya muslimah. Alhamdulillah, amin. Okey, jazakillahu khairah ya. Alhamdulillah, amin. Allahumma amin. Jazakillahu khairah. Ya, terima kasih semua muslimah. Sebelum kita mengakhiri kuliah kita pada pagi ini ya, jangan lupa untuk bersama dengan Masjid Al-Mutakin pada malam ini pada jam 8 malam. Walaupun di poster, mungkin Ustaz Muslim ada posternya, boleh dipaparkan jika ada. Yang ada tajuk saya dan juga wajah saya lah. Mungkin boleh dipaparkan kepada muslimah-muslimah yang ikuti kuliah pada pagi ini. Pada malam ini kita ada Bicara Muslimah, ya, satu program khas yang dianjurkan oleh pihak Masjid Al-Muttaqin untuk diberikan kepada muslimah-muslimah bagi mengikuti satu perbincangan yang disebut sebagai edisi korban. Okey, edisi korban. So kita nak hari raya haji kan. Jadi sebab itulah disebut sebagai edisi korban.
Jadi maka sempenalah untuk Hari Raya Haji itu pihak Masjid Al-Muttaqin akan menganjurkan bicara muslimah edisi korban yang akan diadakan pada malam ini bertajuk Wanita dan Pengorbanan. Penceramahnya adalah saya sendiri. Saya segan sebenarnya kita nak promote diri kita kan. Tapi ialah untuk bantu program masjid ni. Penceramahnya yang diberikan amanah untuk menyampaikan topik itu wanita dan pengorbanan ialah Ustazah Dr. Sakinah Sabtu, yang mana kita akan kupas tentang maksud pengorbanan, bagaimana pengorbanan perlu dilihat dalam perspektif agama kita, adakah pengorbanan kita sebagai seorang muslimah ini adalah pengorbanan yang sia-sia. Sebab kalau dah namanya muslimah ni, ada banyak pengorbanan yang dia lakukan dalam kehidupan dia. Jadi selain daripada itu, perkara yang akan kita bincangkan juga ialah, amboi dia tutup wajah saya. Tak apalah, ada juga wajah saya di situ. Saya itu ada juga yang akan kita kongsikan ya pada malam ini, contoh-contoh yang you tak boleh share screen ke Ustaz Muslim? Share. Jadi dia letakkan sebelah saya lah, okay. Jangan tutup muka saya. Jadi maknanya di situ kalau kita lihat nanti pada malam ini, antara perkara yang akan kita kongsikan bersama dengan jemaah ataupun mereka yang berminat untuk sertai bicara muslimah malam ini ialah kisah-kisah yang berlaku di kalangan wanita-wanita sebelum zaman Nabi, setelah pada zaman Nabi itu sendiri, siapakah di kalangan wanita-wanita yang banyak memberikan pengorbanan yang mana kita wanita pada hari ini dapat melihat ia daripada sudut perspektif yang betul dan kita dapat amalkan dan kita jadikan ia contoh dalam kehidupan kita. Okey, jadi itulah yang akan kita bincangkan pada malam ini. Jadi kalau sesiapa yang berminat di kalangan muslimah kita untuk ikuti program tersebut, sila pada jam 8 malam. Walaupun di poster letak 7.30 malam, tapi kita tunda sedikit siarannya kerana kita juga nak berikan laluan lah kepada muslimah-muslimah semuanya, juga terutamanya kepada saya untuk solat dengan tenang lah ya, solat maghrib dengan tenang, sebab nanti kan terkejar-kejar nanti kan, dah 7:30 nak solat lagi, lepas tu nak standby lagi, saya lagi yang nak bersiap ni kan. Okay, so kita lihatlah nanti pukul 8 malam sama-sama untuk kita sokong program anjuran Masjid Al-Muttaqin ini. Mudah-mudahan juga saya amat mengharapkan pertemuan kita pada malam nanti dapat memberikan satu perspektif yang baru kepada kita tentang pengorbanan yang dilakukan oleh kita sebagai seorang wanita. Adakah di sana terdapat ganjarannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Kita akan bincangkan pada malam ini insya-Allah. Okey muslimah, terima kasih di atas perhatiannya sekali lagi. Saya ucapkan mudah-mudahan saya doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita semua dengan kesihatan untuk kita bertemu sekali lagi pada minggu hadapan, dan insya-Allah lah pada malam ini pada malam ini dan juga pada minggu hadapan di ruangan yang sama, di masa yang sama. Saya tutup kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.